Dalam Satu Malaysia bersama saya Dengar Lihat Channel akan mengetengahkan pelbagai isu-isu hangat menarik untuk anda semua. Semoga semuanya dipermudahkan urusan dan murah rezeki. Terima kasih kepada anda semua. Malaysia Kini, keputusan membubarkan Dewan Undangan Negeri Dun Johor bagi mengadakan pilihan raya negeri PRN dibuat secara unilateral tanpa melibatkan perbincangan antara parti yang membentuk kerajaan negeri sedia ada. Ketua Penerangan Bersatu Johor Muhammad Solihan Badri berkata, keputusan pembubaran itu hanya melibatkan UMNO dan Barisan Nasional BN sekaligus mengetepikan Bersatu dan PAS. Saya tidak pasti sama ada perlu dapat persetujuan parti dalam kurungan yang membentuk kerajaan sedia ada atau tidak, tetapi keputusan pembubaran memang tidak ada minta pandangan kami sama ada daripada Bersatu atau PAS, katanya kepada pemberitaan selepas melancarkan kempen keselamatan jalan raya musim perayaan Tahun Baru Cina di pusat pemeriksaan kendaraan berkomputer Puspakom di Sinai di Johor Bahru hari ini. Mengenai PRN Johor, ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tenang itu berkata Bersatu Johor sedia menyahut cabaran dan yakin mampu menubuhkan kerajaan negeri Perikatan Nasional PN.